Hari ini kita bersama dengan seorang yang sangat padelin, memang memberi satu inspirasi tahu kepada saya, di mana saya berjumpa ataupun first time tengok beliau ni dekat 7am Club, iaitu satu orang kata boleh lah kita kata webinar setiap pagi oleh Prof Mohaya dan hari tu bila Prof Mohaya jemput figur, boleh dipanggil figura jugalah ataupun insan yang sangat memberi inspirasi ni, Lin macam wah sangat macam teruja dengan perkongsian dia, masya-Allah. Hari ini Lin bersama dengan Fatin Nabila, seorang anak gadis muda baru berusia 22 tahun dah konsisten bertahajud, masya-Allah. Assalamualaikum Fatin. Waalaikumsalam. Hai, Assalamualaikum Kak Din. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sihat ya Fatin? Alhamdulillah, sangat sihat. Alhamdulillah. Saya sebenarnya teruja lah sebab masa saya tengok 7am Club tu kan, masa tu hari tu tak tahu pun yang tak tahu pun ada guest hari tu. Lepas tu tengok macam Fatin Nabila muda lagi budaknya kan, tapi dah pandai konsisten bertahajud. Okey, kita teruslah nak tahu mukadimah dia kan Fatin. Anak-anak muda sekarang ni jarang kita dengar bangun malam untuk bertahajud. Selalu dia punya alasan malas lah, rasa mengantuk lah Kalau macam Fatin sendiri sebenarnya kan, sejak bila Fatin mula bertahajud ni, dan apa yang push Fatin ataupun push factor Fatin untuk bangun bertahajud ni sebenarnya? Cuba ceritakan. Alright. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Kak Lin, thank you very much first of all sebab menjemput saya yang Allah Rabbi tak ada apa-apa sangat ni, tapi subhanallah Allah temukan kita, subhanallah. Okey, berkaitan dengan apa yang Kak Lin tanya sebentar tadi. Alright. Apa yang push factor untuk saya konsisten buat tahajud adalah itulah kan, bila kita diuji baru kita nak mencari Allah kan. Na'udzubillah min zalik, semoga Allah ampunkan dosa kita. But subhanallah, what makes me to consistent to perform tahajud is when I was 18 years old. I was having a very extreme anxiety disorder. My life is very catastrophic at that moment, sangat teruk, sangat tak menentu arah, sebab saya ada berdepan dengan satu event trauma yang sangat besar dalam kehidupan saya. So at that particular moment, semua benda jadi tak senang lah. Dan benda yang trigger Fatin terlampau trigger adalah bila mana Fatin buka buku and then Fatin jadi lagi takut. Fatin jadi lagi macam Allah Rabbi. Fatin tak tahu nak cakap ketakutan tu macam mana. Fatin punya tangan berpeluh. Jantung Fatin sangat laju bergerak. Allah Rabbi, rasa macam nak pecah jantung tu. And then the moment, just imagine Kak Lin, the moment when I would like to wake up early in the morning, I feel very useless. I feel very hopeless. And the moment when I want to sleep at night, what I hope is that I want to actually nak meninggal lah, tak nak hidup lagi dah. That's the thing that I was facing. So at one particular night, macam Fatin tanya kat diri Fatin, until when Fatin perlu hadapi this kind of situation. So subhanallah dengan izin Allah, pada satu hari ni macam my mom bawa Fatin pergi jumpa psychiatrist, and daripada situlah doktor diagnose Fatin untuk ada anxiety disorder yang sangat serius lah. Dan subhanallah, ini bergantung kepada pihak yang tertentu. Macam Dr. Fatin memang memberi Fatin ubat untuk makan, tapi I said to myself, memang I cakap dekat diri I, sebab Fatin baca dia punya efek makan ubat tu, dia akan membuatkan diri kita lagi macam tidur sepanjang masa, sebab kita nak perlu rehat kan, kan minda kita, so dia lemahkan kita punya, basically bukan lemahkan lah, dia macam bagi kita tidur basically tak produktif. So when you are not productive, lagi you rasa risau dengan diri you. So what I did is that, alhamdulillah, my mom gave me one particular book yang mana dia kata tahajud tu boleh selesaikan apa-apa masalah. So at that particular moment, I was very desperate. My mom Fatin sangat-sangat desperate. Fatin cakap, ya Allah, I don't want to live this way. I really want to improve my life to the next level, ya Allah. I really want myself to be normal and jadi orang yang lebih bahagia, orang lebih tenang kan. And then subhanallah, dalam buku tu ada satu pepatah ni, petikan ni dia kata, which is by Imam Al-Ghazali, yang mana pepatah ni ada mengatakan, kalau kita solat tahajud ni, setiap doa kita bagaikan panah yang kena tepat pada sasaran. So subhanallah, I was believing in that idea. I was like, wow,
Wow, that must be very awesome kan? And subhanallah, kalau nak lihat pun Fatimnya psychiatrist is a Buddhist. And subhanallah, throughout the treatment memang kami go through the idea of science lah. Contohnya macam mindfulness, making a decision, be mindful whatsoever, focus, present moment, semua tu lah. Memang itu ditekankan dekat dalam treatment Fatim. Tetapi macam Fatim mengambil keputusan untuk transform all the treatment in a form of Islamic practice. Fatin try untuk laksanakan berdasarkan apa yang Fatin believe lah. Contohnya macam Islam lah. Right? Contohnya kalau kita macam Fatin buat, Fatin percaya on the tahajud. I really believe on the tahajud that tahajud can cure myself. So Alhamdulillah memang Fatin consistently buat. And throughout the tahajud tu Fatin laksanakan mindfulness. Contohnya dalam solat Fatin, dalam solat Fatin bila mana Fatin angkat takbir Allahu Akbar, betul-betul mendengar Allahu Akbar. Bila masa sujud, betul-betul rasa yang kita sedang meletakkan tangan kita di atas sejadah dan sujud, letakkan kepala kita di atas sejadah dan betul rasa subhanallah yang kita sedang sujud. Itulah antara benda yang kita Fatin amalkan daripada apa yang doktor cakap, insyaAllah dengan izin Allah. Sekarang kita nak tahu pula Fatin, macam mana Fatin dapat kekuatan untuk bertahajud ni dan apa method ataupun kaedah yang Fatin gunakan sebenarnya? Alright, macam tadi saya bercakap sebentar tadi yang soalan Kak Lin tadi, right? Kekuatan yang saya dapat adalah bila mana saya betul-betul nak cure daripada anxiety disorder, and I believe on the idea that Imam Al-Ghazali has actually stated, which kalau kita solat tahajud ni, every single doa that we make, dia macam kena tepat pada panah sasaran tu lah. So itu yang menjadi kekuatan saya, Masya Allah, I really need to do this. I really need to be consistent in doing this method. So subhanallah, itulah menjadi dorongan yang paling besar untuk saya cure myself, Alhamdulillah. And with that belief, Kak Lin, subhanallah, with that belief, Alhamdulillah, Allah bantu diri saya untuk saya lalui kehidupan saya dengan kuat. Allah ya Qawi, subhanallah, Allah betul-betul bantu diri saya. Macam mana nak Fatin, macam mana nak jiwanya kental sikit Fatin, jangan cepat terasa, sebab bila you kena anxiety disorder, subhanallah, you're very sensitive. So I was in that phase, and subhanallah, dalam mana saya buat tahajud tu, Allah bagi kekuatan so that I can go through my life. And Alhamdulillah, for now, I would say that I am free from that disease, Alhamdulillah. And Alhamdulillah. And bagaimana Fatin, apa tadi? Macam mana kaedah yang Fatin buat? The moment when I would like to sleep, kalau dulu kita tak ada ilmu sebab tak masuk lagi kelas Prof Muhaya kan, subhanallah. So sekarang ni kita dah ada ilmu sedikit, subhanallah, dengan bantuan Allah. Apa yang Fatin buat adalah Fatin, the moment when I would like to sleep, Fatin akan pastikan Fatin tutup Fatin punya tidur tu dengan taubat. Sebab kadang-kadang kita susah nak bangun, Allah memilih kita untuk bangun right pada waktu pagi tu. So the moment when I really want to wake up early in the morning, so what I did is that I perform the taubah first, so that I cleanse off my dosa internally first. Kadang-kadang kita dalam hati ni kan, Masya Allah, banyak sangat benda yang kita tak settle. So dengan taubat tu, insyaAllah, dengan izin Allah, semoga Allah menerimalah kita punya ibadah, which dia membantu Fatin lah untuk Fatin bangun pada paginya. Dan bukan itu sahaja, Fatin akan setkan Fatin punya bilik dalam keadaan yang bersih. Contohnya buka ayat Quran semasa nak tidur, and then buka wangi-wangian, macam Fatin guna humidifier, so that mood kita tu sentiasa positif the moment when we like to sleep. So subhanallah, when the moment when we like to sleep in a way that is very good, in a way that is positive, and the moment kita nak bangun tu tanpa hesitation tau. Dia macam, Ya Allah, kau kejutkan aku pada pukul 5. Ya Allah, sungguhnya aku nak bangun kerana-Mu. Ya Allah, aku nak jadi wanita yang solehah. Ya Allah, untuk-Mu. Aku nak bantu diri aku untuk taat kepada-Mu. Ya Allah, maka bantulah aku untuk bangun pukul 5. And subhanallah, just imagine that before 5 you will get up. Subhanallah, that's amazing. Ya. So memang Fatin memang selalu bangun pukul 5 lah, selalunya lah, macam tu. Ya, insyaAllah selalu bangun pukul 5, because normally I will sleep at
12 to 1:30 macam tu. Because ada benda yang nak kena selesaikan. Lambat juga tidurnya tapi boleh bangun awal. Masya Allah macam Kak Lin kan. Dengan Kalau nak izin Allah. Ya, kalau macam Kak Lin nak bangun macam tengah pagi kan, kadang-kadang lah kan kita Kak Lin mesti kena tidur awal. So kalau tidur lambat dia akan macam terlajak sikit kan, macam itulah. Tapi bila tidur awal dia boleh bangun. Tapi Fatin tidur lambat tapi masih lagi boleh bangun. Itulah Allah pilih Masya Allah. Alhamdulillah. Okey, dan berapa lama daripada pukul 5 kan Fatin kata tadi, daripada pukul 5 bangun tahajud, berapa lama adakah Fatin terus je melakukan rutin harian selepas tu? Dah tak tidur-tidur dah tak ada power nap dan sebagainya? Alright, sometimes kita manusia juga kan. Sometimes macam Fatin, kadang-kadang kalau satu hari tu buat aktiviti yang sangat intense, of course kita akan sangat penat. And bila penat tu dia akan dia akan membantulah mata kita untuk tutup macam tu. So sometimes Alhamdulillah, sometimes Fatin kuat, sometimes Fatin lemah. But subhanallah, the moment when you feel mengantuk tu in the midst of the day, tidur. Take a nap for a while. Tapi pada pandangan Fatin, kalau nak tanya mengantuk ataupun tidak, I think it really depends on the intention of one person. Kalau kita sungguh-sungguh nak buat sesuatu untuk mencapai redha Allah, untuk mencapai cinta Allah, untuk benar-benar nak, ya Allah lihatlah aku, ya Allah aku nak sangat kasih sayangmu ni Allah. Tolong lihatlah aku ya Allah. Kalau kita betul-betul sungguh, Allah will help us. Ya, sebab tak ada kekuatan yang kita dapat kecuali dengan kekuatan daripada Allah. Tak ada kebaikan kita dapat kecuali dengan bantuan daripada Allah. It's all coming from Allah. So kalau rasa nak kuat, kalau rasa nak, subhanallah, kalau rasa macam you want to feel good for the entire of the day, then make dua. Ya Allah please allow me to have that kind of strength untuk saya lalui sepanjang hari. I'm doing this for the sake of you. Saya laksanakan kerja, belajar ni untuk ibadah kepadamu, ya Allah, maka kau mudahkanlah. Lepas tu sentiasa zikir ya qawi. Sebab pernah Ustazah Asma Harun mengatakan bahawa kadang-kadang kita manusia kan, kadang-kadang kita lemah, dan kelemahan yang kita sedar tu adalah kita kena bergantung kepada Allah yang Maha Satu, yang mana Allah itu mempunyai 99 nama, dan kita berpayungkan ke atas nama tersebut. Contohnya macam Fatin nak sangat jadi orang yang kuat kan, subhanallah, internally. Sebab Fatin mengajar juga at the same time sambil belajar. So Fatin mengajar dalam satu hari tu 12 jam. So subhanallah, kekuatan tu kadang-kadang, ya Allah, aku minta sangat kekuatan daripada-Mu. So zikirlah, ya qawi, ya qawi, ya qawi, ya qawi. Kadang-kadang kita lemah bangun pagi-pagi awal kan, subhanallah, mengantuk sampai pukul 10 pagi tu. Masya Allah, mengantuknya. So the only zikir that I do is that, subhanallah, ya qawi, ya qawi, ya qawi, ya qawi, ya qawi. Allah yang maha kuat, Allah yang maha kuat, kuatkan aku Allah, kuatkan aku ya Allah. It's all about making dua to Allah lah. For my opinion lah, in my opinion, insyaAllah. InsyaAllah. Bila bercakap mengenai tahajud, kehidupan sebelum dan selepas tahajud ni, of course ada satu perubahan yang besar. Sebelum tu Fatin macam mana agaknya? Before this, Fatin sangat centralized. Semua benda yang Fatin buat, semua benda yang Fatin laksanakan, I think it's all coming from me. You caught me? Macam kita manusia kan bergantung dekat diri sendiri. So bila benda tu tak jadi, we feel very sad, we feel very bad, we feel that we are not capable. So the moment when kita bergantung kepada benda yang tak kukuh, which is ourselves, yang kita tahu kelemahannya sangat nyata, bila mana berlaku sesuatu benda yang kita tak mahu tu, subhanallah, it really impacts ourselves really bad. So I would say that my life was very catastrophic sebelum ni. Sangat teruk. Macam semua benda nak gaduh, silaturahim sangat teruk. And then semua benda, people need to follow my things. Na'udzubillah min zalik. Moga Allah ampunkan dosa Fatin kan. Ya Allah ya Rahman. Moga Allah ampunkan dengan sebaik-baik keampunan lah. Ya Allah ya Rahman. Fatin tak tahu nak cakap apa. Sangat teruk lah in terms of everything lah, dari segi aspek dengan family, communication dengan kawan-kawan. It's all about the achievement. The dunia. Na'udzubillah min zalik. May Allah forgive us.
Masya Allah. Dia banyak macam sifat keakuan ya. Macam yang selalu diperkatakan Prof Moya kan. Banyak sifat keakuan. Tapi banyak rasa macam semuanya kita punya achievement. Semuanya kita semuanya adalah sebab kita kan. Kita padahal kita terlupa sebenarnya yang kontrol semua, yang mengawal semua adalah Allah SWT kan. Alright. Dan selepas tu Masya Allah, dari segi percakapan Fatin pun dah nampak dah macam tak lekang, perkataan subhanallah, Masya Allah, puji-pujian kepada Allah itu pun dah nampak dah perubahan yang sangat besar lah. Dan apa yang Fatin rasakan sekarang ini, jujurnya Fatin macam happy sangat sekarang ini disebabkan apa? Subhanallah, benda yang Fatin rasa perubahan yang sangat besar dalam kehidupan Fatin adalah when my mom change as well, untuk berubah. And subhanallah, itu adalah benda yang paling hebat lah dalam diri Fatin, yang Fatin rasa wow, that is the powerful encouragement for me untuk Fatin move forward juga. Sebab bila mana orang yang paling rapat dengan kita turut berubah bersama-sama dengan kita untuk menuju Allah, subhanallah, benda tu jadi lebih bersemangat. Subhanallah, itu yang Fatin boleh cakap lah. And subhanallah, Fatin nak share satu hadis ni, boleh ke? Boleh. Sekejap. Ada Prof Muhaya ada kata, kalau kita tidak redha dengan Allah, maka apa yang akan berlaku adalah Allah akan cerai-beraikan setiap urusan kita. Dan apa yang dikatakan dalam hadis tersebut juga, tidak akan ditambah sedikit pun kita punya rezeki. Walaupun pada pandangan kita nampak rezeki kita bertambah, tapi actually we don't feel enough of it. Sebab tu ada setengah orang yang subhanallah, bila dia dah diberi rezeki, dia rasa tak cukup, nak lagi. Contoh macam I have like few friends lah, di mana dah ada contoh 10,000, nak cari lagi 20,000, nak cari lagi 30,000, rakus. Allah akan bagi dunia tu, tetapi Allah akan tidak menambah kecukupan dan ataupun tidak menambah dia punya tu. Sebab tu rasa macam okay, I want to find more, sehingga kan kita lupa what is the real thing that we have to find kan. And apa yang Prof Muhaya sambung lagi, kalau kita redha dengan Allah, maka hidup kita akan jadi sangat tenang. Subhanallah, Allah akan himpunkan kita punya urusan tu dengan sebaik-baik perkara, dan hal-hal dunia yang datang kepada kita dalam keadaan yang rendah. Maksudnya kita alhamdulillah, syukur ya Allah, kita bersyukur dengan nikmat Allah dengan sebaik-baiknya. Kalau tak dapat pun bersyukur, kalau dapat pun bersyukur. Subhanallah, it's like the best thing in the life kan, syukur ini, subhanallah. So itulah yang Fatin dapat merasakan the moment after I perform tahajud. And subhanallah, with the will of Allah bantu juga untuk Fatin join dengan Prof Muhaya punya kelas. Subhanallah, di satu pembentukan jiwa yang Fatin rasa Allahu Rabbi, bestnya hidup ni, subhanallah. Subhanallah, it's so magic. Kalau dulu I felt that my income is actually stagnant and not even reach the figure that I want. But now the figure yang Fatin dapat is more than I expected. Betul. Subhanallah. And the result that I got is so more than I expected. Subhanallah. So I would say this one thing, kalau memang benar kita kejar akhirat, maka Allah akan himpunkan seluruh urusan dunia, mudahkan untuk kita kejar Allah tu. Subhanallah. Subhanallah. I tak tahu nak cakap apa, tapi try it. It's so powerful. Subhanallah. Kalau anda terlepas, mungkin anda boleh terus pergi ke TikTok Fatin. Fatin, mungkin boleh kongsikan TikTok Fatin untuk diorang dapat sedut sedikit ilmu daripada Fatin untuk bertahajud ni. Kat mana? Allahu Akbar. InsyaAllah TikTok Fatin, Fatin Nabila, FATINNNABILA 1. Tapi actually Fatin not really active in TikTok. The moment bila Fatin rasa macam okay, Fatin dapat ilmu, Fatin amalkan, and Fatin rasa subhanallah, benda tu betul-betul memberi kesan, dan only Fatin akan create content lah. Tapi Fatin lebih aktif dekat Instagram, which is Fatin Nabila, FATINNNABILA. Ya, insyaAllah. 3N Ya. Okay, 3N. Alright, okay. Jadi anda boleh follow Fatin dekat social media platformnya. Mudah-mudahan dengan perkongsian Fatin, anda boleh ambil sedikit dan aplikasikan. Dan Fatin kata ada sesuatu nak dikongsikan mengenai kelas bacaan Al-Quran secara percuma. Apa itu Fatin? Mungkin boleh kongsikan? Yes, insyaAllah dengan izin Allah, Fatin akan
laksanakan. Basically, this is a collaborative effort lah dengan my team. InsyaAllah kami akan laksanakan 1 month free Quranic course yang mana kelas ini bertujuan untuk memperbaiki 95% bacaan Quran secara baik dan cepat melalui teknik yang khusus lah. Alright. And kelas ni adalah percuma kepada semua golongan masyarakat and dia akan bermula pada bulan April, khususnya bulan Ramadan. And dalam kelas ni kita akan ada 12 kelas dalam satu bulan tu. So maksudnya setiap minggu kita akan ada 3 kelas lah. And insyaAllah tenaga pelajarnya adalah seorang profesional Quranic teacher yang ada 9 tahun pengalaman dan seorang penghafal Al-Quran, graduan Universiti Al-Azhar, dan juga beliau juga berguru bersama Syekh Hasan Rejat dalam bacaan Quran bersanad Rasulullah. So basically kami punya tutor ataupun guru Quran ni, kami betul-betul dengan izin Allah memberi seorang guru Quran yang betul berkualiti lah untuk mengajar students yang masuk dalam kelas ni. InsyaAllah kita sama-sama bantu untuk perbaiki bacaan Quran kita. InsyaAllah semoga Allah terima semua ibadah kita sebab dia kita bertutur dalam yalah kita membaca ayat Allah kan. Tapi kita baca dalam keadaan yang betul, makhraj yang betul, tajwid yang betul. Semoga Allah terimalah setiap pembacaan kita insya-Allah. Dengan izin Allah. Okey, insya-Allah. Kat mana tu? Ada Instagram ke? Ada website yang boleh kita layari ke macam mana? Alright, insya-Allah kami ada Instagram yang memang boleh akses, Empower Quran. EMPOWERQURAN, Empower Quran. Dan kelas ni dilakukan secara online. InsyaAllah kami akan buka link pada esok hari. Esok hari kita akan launch link tersebut lah, insyaAllah. Okay, alright. Yeah. Okay, itu dia satu inisiatif yang bagus. Inisiatif anak muda. Diharapkan kita semua dapatlah boleh check. Dan ini adalah percuma. Ini kita buat ni untuk kita punya sama akhirat. Mudah-mudahan kita boleh perbetulkan bacaan kita. Okay, kalau sekadar baca je tapi kita tak faham maksud, kita tak tahu orang kata tajwid yang betul dan sebagainya, takut nanti akan ada kesalahan dalam pembacaan kita dan mendatangkan kemudaratan juga kepada kita. Okey, na'udzubillah, tak nak. Okey, jadi anda boleh pergi terus direct ke Instagram yang dah pun Fatin sebutkan tadi. Dan akhir kata, terima kasih banyak Fatin kongsikan bersama dengan kita semua tips bertahajud dan istiqamah. Okey, dan secara konsisten ini, mudah-mudahan dengan perkongsian Fatin ini ramai yang menggunakan tips dan Fatin punya jariah berterusan. Masya-Allah. Amin amin ya rabbal alamin. Amin. Kita doakan supaya jariah ini berterusan. Kepada anda yang boleh sampaikan kepada yang lain, boleh juga turut ikuti Fatin dekat Instagramnya supaya anda boleh dapat banyak lagi ilmu selepas ini, insya-Allah. Amin amin ya rabbal alamin. Jadi untuk itu terima kasih banyak Fatin. Insya-Allah kalau tak ada COVID nanti kita jemput pula ke studio insya-Allah. Allahu akbar. Okay? Masya-Allah. Kan. Alright Fatin. Assalamualaikum, jumpa lagi. Waalaikumsalam.